Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle.
2000 mAh lumayan ini besar. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Lumayan besar ini. Audio Jungle. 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 Kita review terbangnya si drone ini ya. Nah, ini aplikasinya yang kalau buat diinstal di Play Store. Play. Kamera 1080p. Keren juga barangnya nih. Recommended juga ini. Bagi yang pemula-pemula drone, beli ini dulu aja. Habis kalau ini sudah bisa, barulah beli G Phantom. Oke, mantap. Terima kasih. Tunggu.